MBA nampak kat sini. Connection dia USB Type C. Okey kan, kembali lagi dengan saya Adam daripada Askatek. So hari ni Armageddon ada hantar satu keyboard. Yang ni adalah wireless/wired keyboard, iaitu MBA 61R Starlink, untuk kita review dan test pakai lah. Aku sebenarnya sebelum ni aku tak pakai jenis yang orang kata 61 key punya keyboard. Aku jenis suka pakai yang full size punya keyboard. Tapi so far bila aku try pakai keyboard ni, aku actually suka pakai yang jenis 61 key ni. Tengoklah macam mana. So dalam video ni kita nak review keyboard ni. Let's go. Okay, so dalam keyboard ni actually first kita buat unboxing dulu lah. So unboxing ni, bila kita buka keyboard ni, dijual pada harga RM150 saja untuk mechanical wireless keyboard yang ada RGB lah kan. Gaming kita suka pakai RGB kan. So bila kita buka kotak dia, dekat dalam ni korang dah dapat dia punya keyboard satu kat dalam ni. Buka-buka je mana nampak keyboard lah, dengan plastik putih yang dia bagi ni. Alright, kita letak dulu keyboard ni. Dan kita ada satu user manual dia bagi dekat sini. So dia ada combination function key dia dekat belakang ni. Korang kena baca dan fahamkan supaya korang boleh guna lah. And then dia bagi kita satu wire Type C, USB Type C kepada Type A. Sebab keyboard ni boleh guna wired juga kalau korang nak. Dan juga ni guna function untuk charge lah. Wireless keyboard memang ada bateri lah. Next dia bagi kita sikit tool lah. Tool untuk buka keycap, tool untuk buka dia punya atas tu, keycap tu. And then dia bagi tool lagi untuk buka dia punya switch dekat dalam tu. Dan dia bagi dua extra switch. Kalau rosak ke apa korang boleh tukar lah. So simpan lah. So dalam video ni last kali nanti aku akan modify sikit keyboard aku supaya jadi lebih cantik lah. Nak tengok macam mana? Tengok sampai habis lah. Okay, first kali kita buka dekat plastik ni, keyboard dia ada kat sini lah. So ini keyboard dia. Kalau korang tak pernah tengok lagi keyboard dia macam mana rupa, macam ni keyboard dia. So dia ada 61 switch. Dia tak ada arrow punya button, tak ada. Tapi arrow tu dia boleh gantikan dengan function key dekat sini, mana korang kena tekan function. Lagi satu yang aku dapat ni mungkin review unit, dia punya function key tu actually kat sini, tapi dia letak kat sini macam ada dua control key. So macam pelik sikit kan. Tapi actually yang ni sepatutnya adalah function key lah. So kalau korang beli, tengok dulu. Kalau dia macam control macam aku ni, mungkin korang kena tanya balik kedai lah supaya tukar yang ni adalah function key. Tapi untuk aku tak apa, tak ada masalah. Sebab aku memang plan nak tukar color keyboard ni kasi lagi cun. So aku tak ada issue macam benda tu, sebab aku dah beli keycap harga murah je, dah RM15-20 untuk tukar, customize kan supaya jadi lebih cun. First kali dia, kalau korang nak tengok, dia memang adalah blue switch. Yang kita guna benda dia bagi tadi tu, kita bukakan dia punya switch ni lah. Kita tengok function key ni. So bila kita buka kan, so kita dapat kat sini, kita nampak dia pakai blue switch. Dekat overall build quality dia memang solid. Dan kat belakang ni ada button on off switch button dia. Kalau kau nak pakai, kena on dulu. Dan bila on, dia akan keluar lampu lah. Dia ada lampu biru kat sini, maksudnya dia ada LED lighting untuk connectivity dengan kita punya laptop ataupun komputer, ataupun smartphone pun boleh connect. Actually iPad ke apa pun korang boleh connect. Okay, so kita cerita balik pasal dia punya key dia. Dia pakai blue switch. So macam mana korang tahu, blue switch ni dia bunyi dia clicky dan bising sikit. Setengah orang tak suka, setengah orang prefer pakai brown switch ke red switch ke, jenis tak bising macam blue switch ni. Tapi aku personally, aku suka bunyi clicky blue switch tu. Dan memang sebelum ni aku pakai yang jenis blue switch juga actually. Tapi itu actually ikut personal preference ataupun preference masing-masing lah. So apa lagi yang menarik tentang keyboard ni, untuk RGB dia korang kena tekan function, dan dekat bahagian butang ni, so kita boleh tukar RGB dia. Ada macam-macam jenis RGB lah. Mana korang nak tengok tu, korang boleh explore sendirilah. Tapi kalau jenis aku prefer pakai yang satu color macam ni lah. Ikut mood lah nak pakai color warna apa. So kalau aku sekarang ni mood pakai color warna biru turquoise sikit, macam tu lah. Alright. So apa lagi best lagi tentang keyboard ni, dia boleh connect dengan 3 device dalam satu masa. Yang mana korang just tekan function dan pilih antara Q, W dengan E dekat sini. Ada Bluetooth 1, Bluetooth 2 dan Bluetooth 3 lah. Dan kalau korang nak disconnect atau comparekan balik, korang kena tekan function dan tekan 3 untuk pairingkan balik dia punya Bluetooth ni.
So sebenarnya cerita kalau korang nak tahu dengan lebih lanjut tentang pairing apa semua tu, korang boleh check out dekat dia punya manual book. Simple saja, aku pairkan dengan aku punya PC, tak ada isu, tak ada masalah. Dan bila pairing tu nanti korang akan boleh nampak lah dia punya bateri tu macam mana semua. Dan bila pakai secara Bluetooth connectivity dia, memang aku tak ada isu dengan Bluetooth connectivity dia lah. Wired punya pun tak ada isu, tak ada masalah so far aku pakai. Dia punya sound tu memang sound yang clicky dan best lah bagi aku. So bila pakai tu memang awesome lah. Cuma satu isu dekat sini, kalau siapa yang tak biasa pakai 61 jenis keyboard ni, korang tak ada arrow key dekat sini. So kalau nak pakai arrow key ni actually ada, macam korang tengok kat sini. Sorry, kat sini arrow key dia ada dekat sini actually. Tapi kalau nak pakai arrow key tu, korang kena tekan function dan boleh guna arrow dia sekali lah. So dia akan jadi arrow sekali dekat sini. Right. Tapi overall bagi aku, bila aku dah start pakai yang 61 key ni, dia macam lagi banyak space dekat meja. Macam jenis kalau orang yang jenis banyak sangat barang dekat meja PC macam aku, jenis yang kerja dekat depan PC dan memang akan ada banyak-banyak barang, gadget review lah apalah kan. So bila pakai jenis yang macam ni, dia rasa macam lebih banyak sikit ruang, tambah sikit ruang. Kalau tak yang pakai yang full size keyboard kan ada numpad lagi tambah dekat tepi ni, so dia makan banyak ruang actually. So bila kita kurangkan dia punya ruang tu, lebih selesa lah orang kata. So untuk orang yang jenis ruang dia sikit dekat meja tu, maybe korang boleh try guna yang 61 key ni macam aku, dan korang mungkin akan suka juga. So itulah sedikit sebanyak yang aku nak cerita pasal MBA 61R ni. So overall aku rasa yang mechanical switch dia ni okey. Blue keys aku suka. Mungkin setengah orang tak suka. Korang boleh tukar keys dia actually kalau korang nak gunakan switch yang dibagi tu, dan korang kena beli switch lain lah untuk tukar balik. Tapi overall feel dia, harga dia pun berpatutan. So overall aku rasa it's a good buy lah kalau siapa yang nak check out Bluetooth wireless mechanical keyboard lah untuk main game. Macam aku pun memang ada main game juga sikit-sikit. Sebab tu aku pun sekarang memang actually pakai mechanical keyboard je sentiasa. Dan harga dia agak berpatutan, sebab macam jenis-jenis mechanical keyboard lain yang macam Keychron apa semua tu, harga dekat 250, 300 untuk wireless. Dan overall dia punya ni pun lebih kurang jugalah. Dia ada beza dia. Kalau orang yang jenis nerd, orang yang jenis suka keyboard ni, dia memang ada dia punya backplate dekat bahagian dalam dia nak tukar, dia punya lubrication apa semua tu pun ada juga beza dia. For me and honestly aku memang tak kisah sangat pasal blue switch ni. Aku memang suka dengar bunyi clicky, bunyi bising tu, tapi memang bising lah sikit. Kalau korang duduk ramai-ramai tu mungkin tak sesuai lah kot nak pakai bising-bising. Okay guys, jom kita DIY sikit, kasih tune sikit. Okay guys, so sekarang dah dilepas DIY, dia dah tune macam ni lah rupa dia. So macam mana, okay ke tak okay? Korang boleh beli dan tukar macam mana ikut korang punya cita rasa lah. Function dia lah. Untuk merah ni untuk aku kasih ingat, untuk bagi aku ingat lah macam ni untuk tukar color lampu dia. Yang ni untuk tukar dia punya Bluetooth 1, Bluetooth 2 dan Bluetooth 3. Dan yang ni untuk arrow lah, up, down, kanan, kiri. So kami kena tekan function button lah kat sini, function button yang aku dah tukar. So overall macam ni lah yang korang boleh dapat. Yang aku beli ni semua satu set keycap ni kalau tak salah aku dalam berapa belas ringgit je, RM12, RM20 macam tu lah paling mahal pun. Korang boleh check out dekat Shopee, semua ada jual. Dan overall build quality dia ni memang solid. So bila dah tukarkan colour dia ni, nampak tune sikit, nampak best sikit lah bila nak pakai kan. Okay guys, itu sajalah. Aku harap video ni menarik dan membantu. Dan kalau video ni membantu, aku harap korang boleh bantu aku dengan cara tekan butang like dan subscribe dekat channel Askartech. Sekian, saya Adam daripada Askartech. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So itulah dia. Aku harap video ni menarik. Nampak tune juga kan. Okay lah, dengan casing dia black tu semua.